Bermatlamat untuk membantu usahawan Muslim dalam bidang perniagaan, Muslim Insiders buat julung kalinya menganjurkan persidangan pemerkasaan ekonomi Muslim pada Disember ini. Dan Presidennya Adam Richman berkata persidangan itu satu platform kepada usahawan untuk meningkatkan ilmu berkaitan pengurusan sumber manusia, pemasaran serta suntikan modal perniagaan. Sebab tahun 2024 adalah tahun yang makin mencabar. Apabila kita makin mencabar, kita kena naikkan standard kita sebagai usahawan dengan meluaskan jaringan kita, konteks kita dalam perniagaan, dan juga kita kena dapatkan sebanyak mungkin bantuan. Dan persidangan ini tujuannya itulah, kita nak bantu usahawan-usahawan. Kalau boleh, orang daripada corporate communications, marketing department, CEO, founders, high officials daripada government, semua hadir. Jadi semua hadir sama-sama ke persidangan pemerkasaan ekonomi Muslim 2024, insyaAllah. Dewan Perniagaan Muslim Insiders turut mengalung-alungkan kehadiran usahawan bukan Islam bagi memberi pendedahan berhubung perniagaan berteraskan modul Islami yang jelas menyumbang dalam pertumbuhan ekonomi negara. Persidangan yang akan diadakan di Hotel Sheraton Petaling Jaya pada 5 Disember itu bakal menampilkan pelbagai jenama perniagaan sederhana dan konglomerat milik Bumi Putra Islam selain penyertaan tokoh-tokoh terkemuka. Ia dijangka menarik lebih 200 penyertaan. Muslim Insiders baru-baru ini telah meraihkan Idea Award 2023 bagi menghargai serta mengiktiraf ahli-ahlinya yang terdiri daripada tokoh berkaliber serta usahawan yang menyokong pembangunan ekonomi Islam. Kepada yang berminat untuk menyertai Dewan Perniagaan Muslim Insiders dan persidangan tersebut, layari maklumat tertera.